9.2 Asas penggubalan dasar luar. Matlamat penggubalan dasar luar: mempertahankan kemerdekaan dan kedaulatan negara. Selain itu, melindungi kepentingan nasional. Seterusnya, mempertahankan dan memajukan kepentingan Malaysia. Berikutnya, memupuk hubungan baik dengan negara luar dan menghadapi perkembangan serta cabaran politik, ekonomi dan sosial. Faktor penggubalan dasar luar. Salah satu faktor tersebut ialah ikatan sejarah. Nilai sejarah yang dilalui merupakan dasar luar yang digubal berdasarkan adanya ikatan sejarah antara negara ini dengan negara lain. Selain itu, ikatan sejarah dan budaya dengan negara serantau dan antara bangsa seperti Singapura, Indonesia, Brunei, Filipina, Thailand, Burma atau Myanmar, China dan India. Seterusnya, hubungan Malaysia dengan Arab Saudi, Mesir, Yaman dan Turki pula dipengaruhi oleh ikatan keagamaan yang terjalin sejak sekian lama. Berikutnya, selepas mencapai kemerdekaan, negara kita telah menyertai pertubuhan Commonwealth. Keperluan nasional juga merupakan salah satu faktor penggubalan dasar luar. Keperluan nasional bermaksud memberikan keutamaan kepada kepentingan negara. Kepentingan negara diberi perhatian utama untuk menjaga kedaulatan dan dasar yang menguntungkan negara. Kedudukan yang strategik menjadi perkiraan utama dalam membentuk dasar luar. Dengan ini, hubungan baik dengan negara luar membolehkan Malaysia menjaga kebajikan rakyat Malaysia yang berada di luar negara sekiranya diperlukan. Malah, kepentingan ekonomi dan keamanan menyebabkan pengamalan dasar luar yang bebas dan berkecuali serta hubungan dengan semua negara tanpa mengira ideologi. Faktor seterusnya ialah kepimpinan. Kebijaksanaan dan kebolehan seseorang pemimpin negara turut menjadi asas penting dalam penggubalan dasar luar Malaysia. Pemimpin perlu peka akan perkembangan pada peringkat antara bangsa serta perubahan yang berlaku bagi menentukan hala tuju dasar luar negara. Dasar menjalinkan hubungan dengan negara sedang membangun pada tahun 1990-an merupakan satu perubahan sikap pemimpin yang sebelum ini lebih cenderung kepada negara maju. Malaysia telah menjalinkan hubungan dengan negara sedang membangun di Afrika dan negara kepulauan di Pasifik Selatan. Faktor berikutnya ialah persekitaran luar. Perkembangan politik, ekonomi dan sosial antara bangsa yang sentiasa berubah menyebabkan penggubalan dasar luar Malaysia disesuaikan dengan perubahan yang berlaku. Penggubalan dasar luar negara ditentukan oleh perkembangan yang berlaku pada peringkat antara bangsa, seperti ketika era Perang Dingin.
pada masa itu, dasar luar negara dilihat lebih pro-Barat. Malaysia mengubah dasar daripada pro-Barat kepada tidak berpihak berdasarkan perkembangan yang berlaku pada tahun 1970-an.